Yang pertama sekali sekiranya boleh. Sekiranya boleh di awal tadi Datuk uh, menerangkan tentang fatwa dan sekiranya boleh isu-isu uh, uh, lebih muatan, isu-isu yang berkaitan dengan penyeludupan petrol dan diesel yang berlaku di negeri Perlis ini uh, kerana dia melibatkan pengubah suaian, nak bawa lebih muatan pun dia ubah suai lorinya. Nak menyeludup minyak petrol dan diesel pun dia buat pengubah suaian juga Datuk. Jadi perkara-perkara ini memberi kepada kemudaratan kepada orang lain. Dan kemungkinan rezeki orang yang seduduk petrol, orang yang bawa lebih ni dia ada unsur subah. Rasuah bukan kata kontak terima duit dan sebagainya. Mungkin apa yang kita buat, dia orang buat pun ada unsur-unsur yang subah juga. Jadi kita boleh juga waruakan perkara ini dalam kutubah dan sebagainya supaya masyarakat di luar sana tahu bahawa seluduk petrol ni bukannya sekadar dosa di segi undang-undang. Di segi di segi hukum syarak kita pun mungkin ada kaitannya juga. Itu yang pertama itu ha? Tadi berbalik pada soalan yang pertama berhubung dengan mereka yang ubah kenderaan mereka ni. Ubah kenderaan ni ada dua. Pertama ubah kenderaan sehingga menyebabkan bahaya orang lain. Sama macam tadilah. Yang membahayakan orang lain kalau ada orang kenderaan dia tercabut ke apa berlaku orang mati ke Mungkin orang tak dapat tangkap dia tetapi dia tetap berdosa dan dosa itu tak tamat dengan dia duduk astagfirullahalazim astagfirullahalazim kerana dia telah membunuh dan merosak ataupun merosakkan harta orang. Mesti meminta halal kepada empunya. Sebagai orang kadang-kadang dia dia tak dia tak bertanggungjawab, dia rasa dia selamat. Dia sendiri kereta orang. Utara kereta sendiri Kita parking. Kita masalah masuk, terlanggar kereta orang. Kemik kereta orang tu. Kita cepat-cepat belah. Orang tu tak tahu siapa yang kelam. Kita rasa selamat. Tuhan dia tak datang. Tuhan dia akan tuntut hal itu pada hari kiamat. Itu harta dia. Dia kena pergi buatlah 200 ke 300 ringgit. 300 ringgit tu dia tuntut pada hari kiamat. Kemudian hal-hal yang kerajaan tak benarkan. Tentang sekarang ada subsidi petrol ataupun diesel sekarang itu. Kita tipu. Kita ubah kenderaan, kita ambil melebihi hak kita yang sepatutnya. Pengambilan yang kita lakukan itu akan menyebabkan orang hak orang lain akan terbabit di dalam pembahagian kuota pemerintah. Itu bukan duit Perdana Menteri ataupun Menteri Pengangkutan. Itu adalah rangkaian daripada public money. Duit awam. Duit orang lain. Fulan mungkin awak tak kenal. Mungkin seribu orang awak tak kenal. Di akhirat awak kena berhubungan dengan mereka disebabkan tindakan awak telah mengambil bahagian mereka itu kadang-kadang orang dia pandang enting eh? tentang hak orang lain manusia ni mungkin dia tak masuk neraka disebabkan kerana hak dia uh, tentang solat kuasa yang dia buat tapi manusia masuk ke dalam neraka kerana dia menzalimi orang lain contoh lah dia merokok, dia rasa dia pandai. Tapi bila dia ketika dia merokok, asap rokok dia tu disedut oleh orang sebelah. Orang sebelah bawa anak. Orang nak makan, dia isap rokok. Ini kita jangan jumpa lah di Malaysia ni. Dan asap tu menyakitkan orang, memberi penyakit pada orang lain. Dia rasa dia tak ada apa-apa. Itu tak kira lagi sebagian bapak yang saya tak tahu otak dia dia tinggal di rumah ke apa dia tak bawa sekali ke. Bawa kereta, isap rokok, isteri dengan anak ada sebelah. Lampak tua perlis kita kata kalau isteri dia minta cerai kita luluskan. Sebab apa? Kena, Kena membahayakan pasangan. Akal. Tak pakai. Awak bagi penyakit pada pasangan awak yang agama menyuruh awak mempertahankan dia. Protect dia. Sebab itu awak tu dinamakan wali. Wali anak. Wali mean protector. Protector. You protect those who under you. Orang yang berada di bawah awak. Under your provision. Under your supervision, your supervision Di atas Penguasaan awak Dan ini adalah hal yang Setengah orang dia pandang Inting Walaupun kadang-kadang Macam ada lebay Tak kepala tu Tapi ada lebay Tapi tak ada akai Maksudnya, pakai kopiah tapi tak pakai akai. Isak rokok dalam tu. Ambil harta awam. Lebih duka cerita lagi, bawa kereta, ada kopiah. Kalau tak ada kopiah lagi, teruklah. Sama lah. Buang sampah. Sambil-sambil bawa -sambil buang sampah. kau jalan kaya. Otak dia, kalau kita tanya dia, dia kata, kan ada orang bertugas untuk buang sampah. Dulu saya pernah cerita, saya jumpa dengan satu orang, Jepun, dia ke Jepun Satu orang dia kata Jepun ni dia dia melawat satu negara orang Islam Jadi dia naik Grab Masa dia naik tu <coughs> Driver Grab ni Muslim Grab ke apa, ni lah kereta dia lah dia minta izin pada dia ni untuk berhenti untuk solat. Jepun ni, Jepun tuan-tuan pergi Jepun. Jepun ni bukan ada agama. Dia sama ada Shinto, dia Shinto dia Buddha dia tak tahu pasti. Dia tak ada benda yang dia percaya. Betul betul. Tapi dia masa first bila kau orang tu minta nak semayang dia admire kawan ni, dia kata oh, very good lah. Dia boleh minta berhenti kerja ni sebab nak pergi solat. I wish aku ada ada faith macam dia ni. Hubungan dengan pencipta. Dan dia kata aku nak belajar agama dia ni. Aku nampak benda ni hebat. Kalau orang Jepun kan pentingkan kerja. Ni orang boleh berhenti. Bila kawan tu datang bawa semula, dia dah, dia kata dia nak tanya tentang agama. Tapi semasa kawan tu sembang dengan dia, baru dia nak tanya, kawan tu buang sampah di luar. Dia buat keputusan, dia tak mau agama kawan ni. Dia apa dia pergi abdi diri pada Tuhan dia, sembah Tuhan dia, dia buang sampah menyusahkan hamba-hamba Tuhan. Cuma Allah ni maha penyayang. Jepun ni dia jumpa satu orang perempuan muslim, muslimah. Dia bercinta dengan perempuan muslimah ni. So dia nak masuk Islam, dia teringat peristiwa tu. Then perempuan ni bagi dia baca Quran apa. Then dia masuk Islam, dia kata kerana dia baca Quran. Bukan kerana dia Islam. Kadang-kadang small thing kita buat dalam hidup kita. Bukan saja jejas orang nak buat baik. Jejas orang nak Maksud, walaupun kita dah buat benda lain dah. Sebab benda tu Oleh kerana terbiasa Sebagai orang buang sampah tepi jalan For him is nothing Tak ada apa Padahal -padah nilai itu besar Pada orang yang berdisiplin Tentang pergi kepada rumah Sebahagian orang Kotor Kotor tu sampai orang kata kotor Dia tak boleh faham lagi Pasal dia hidup dalam kekotoran Agama ni bab daripada awal nak bersemayang. Walaupun baju dah bersih dah. Perfume cukup. Tak boleh lagi awak kena pergi ambil uduk, basuh, muka, kumuh. Basuh tangan, kumuh, basuh muka semua. Pastikan bukan berhadar besar. Soal hygiene, soal kebersihan. Bagaimana? Agama. Apatah lagi soal keselamatan awam? Soal harta orang. Dan ini kadang-kadang terlepas pandang oleh sebahagian orang Muslim. Menyebabkan negeri orang Muslim, masjid besar, ceramah agama banyak, soal integriti kurang. Kau ha?